Libaran tidak berada di Dewan pada ketika ini untuk soalan nombor 5. Seterusnya saya jemput Yang Berhormat Dr. Haji Izzani bin Haji Husin. Terima kasih Datuk Seri Yang Bertuah. Soalan saya nombor 6. Ya, sila Yang Mak Menteri. Terima kasih Datuk Seri Yang Bertuah. Terima kasih Yang Berhormat Pangkalan Cepat di atas soalan. Tuan Yang Bertuah, berdasarkan kepada nilai rampasan kes-kes melibatkan penyelewengan gas petroleum sesair LPG bersubsidi yang telah dibuat oleh KPDNKK dari tahun 2012 sehingga Ogos 2016, kerugian yang dialami oleh kerajaan dianggarkan berjumlah RM10.5 juta. Mulai awal tahun 2016, KPDNKK dengan kerjasama Pasukan Penguatkuasaan Pemulihan Hasil Negara NRRET dan pelbagai agensi kerajaan yang lain telah melaksanakan ops gasak bertujuan membetras penyelewengan LPG bersubsidi secara besar-besaran di seluruh negara. Sehingga 31 Ogos 2016, sebanyak 198 percubaan menyeleweng LPG bersubsidi telah berjaya dipatahkan dengan nilai rampasan dianggarkan berjumlah RM5.763 juta. Sekian, terima kasih. Yang Berhormat Pangkalan Cepat. Terima kasih Datuk Seri Yang Bertuah. Terima kasih Menteri. Penyelewengan LPG bersubsidi ini lebih kurang sama dengan penyelewengan minyak masak bersubsidi. Jadi saya harap janganlah ditarik subsidi LPG ini dan seterusnya menaikkan harga. Janganlah jadi sakit di tempat lain, berubat di tempat lain. Soalan saya Datuk Seri Yang Bertuah, apakah punca kegagalan penguatkuasaan dalam menangani penyelewengan penyeludupan subsidi ini sehingga kerugian begitu tinggi? Tuan Yang Bertuah, untuk menjawabkan soalan Yang Berhormat, sebenarnya tidak ada kegagalan bagi pihak penguatkuasa. Seperti mana yang kita maklum, pihak penguatkuasa kita senantiasa menjalankan tugas mereka di mana-mana tempat sekalipun. Dan selain daripada penguatkuasaan yang dijalankan oleh pihak Kementerian KPDNKK, kita juga mempunyai apa yang saya sebutkan tadi, penguatkuasaan pemulihan hasil negara yang dinamakan National Revenue Recovery Enforcement Team NRRET ini, yang dianggotai oleh Jabatan Peguam Negara, Kementerian KPDNKK sendiri, Bank Negara, Lembaga Hasil Dalam Negeri, Kustom Diraja, Polis Diraja, Jabatan Audit Negara dan Suruhanjaya Syarikat Malaysia. Dan ini merupakan golongan yang terlibat di dalam penguatkuasaan akta yang sedia di bawah KPDNKK. Sekian, terima kasih.